Lebih 26,000 guru dijangka naik pangkat Jun ini. Suku pertama ekonomi negara berkembang kukuh. Pencarian MH370 masuki fasa kedua. sekali ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru-guru dan uh, yang paling utama saya ingin uh, menyeru kepada semua pelajar-pelajar supaya belajar dengan bersungguh-sungguh demi menyambung generasi akan datang. Semoga pelajar kita terus gemilang dan terbilang. Pada anak-anak murid saya supaya menjadi an seorang menjadi anak yang berguna uh, di dunia dan akhirat dan Uh, berjaya uh, mencapai cita-cita dan menjadi insan yang dapat uh, memberi uh, kebaikan kepada orang lain kepada masyarakat dan seluruhnya kami daripada SMK Taman Tasir Ampang mengucapkan selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia. Assalamualaikum. Saya Fatil Hidayat Ghazali dan saya Atika Mamanaim. 26354 guru dijangka menerima kenaikan pangkat sehingga Jun ini mengikut skim time-based berasaskan kecemerlangan. Menurut Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, ia melibatkan 10500 pegawai perkhidmatan pendidikan siswazah dan 15700 pegawai perkhidmatan pendidikan lepasan diploma. beliau yang juga menteri pendidikan berkata manfaat tersebut membabitkan kenaikan ke grade DG54, DG52, DG48, DG44 bagi pegawai perkhidmatan pendidikan siswazah dan DGA38, DGA34 dan DGA32 bagi pegawai perkhidmatan pendidikan lepasan diploma. Semua urusan kenaikan pangkat guru kerajaan kita telah pun memperuntukkan sejumlah besar keuangan yang membuktikan kesungguhan kerajaan untuk memberikan pengiktirafan pada usaha para guru dalam membentuk modal insan yang berpersonaliti unggul. Justru saya berharap agar peluang kenaikan pangkat ini akan memberikan semangat dan dorongan pada semua guru untuk meningkatkan prestasi masing-masing. Tan Sri Muhyiddin berucap pada Majlis Pelancaran Hari Guru Peringkat Kebangsaan di Ibu Negara. Dalam pada itu, 566 buah sekolah rendah yang berjaya melepasi prestasi ditetapkan menerima penganugerahan tawaran baru guru besar. Anugerah tawaran baru ini antara salah satu indikator utama ke arah pembentukan modal insan holistik. Penasihat kluster Johor, Tengku Azwan Tengku Muhammad dipilih sebagai tokoh guru kebangsaan 2014 atas sumbangan dalam bidang pendidikan selama lebih 30 tahun. Berasal dari Kota Baru Kelantan, Tengku Azwan memulakan karier sebagai guru pada 1976 di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Zainab sebelum bersara pada 9 Oktober 2007. Menurut Tengku Azwan, persaraan tidak menghalang beliau terus menabur bakti melalui penglibatan dalam Institut Integriti Malaysia. Beliau kini dilantik penasihat kluster Johor oleh anak syarikat Khazanah Nasional Berhad bagi menjaga lima sekolah amanah di negeri tersebut. Menjadi guru bukan sekadar cemerlang dalam bidang pendidikan, malah perlu mempunyai integriti. Saya rasa uh, integriti is got to do the heart. Dia ada kaitan dengan keikhlasan kita ya. Yeah. Dan uh, ini yang saya rasa is not easy sebab nak nak cari yang betul-betul ikhlas yang mengajar tu eh. Dan saya rasa kalau mereka mengajar seperti yang sepatutnya which is integrity ya, eh, mengajar dengan sepatutnya InsyaAllah saya rasa murid-murid akan berminat untuk datang ke sekolah dan ke negeri Raja. Bekas Ketua Pengarah Pelajaran Tan Sri Ali Mudin Mamat Dom di Anugerah Tokoh Kepimpinan Pendidikan Kebangsaan. Saya dapati dalam pendidikan kita hari ini mempunyai satu matlamat yang begitu jelas sekali apabila apa dia di laku di sediakan ya pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2015-2025. Kalau kita lihat dia sangat apa ni komprehensif dapat dipahami dengan mudah dan saya rasa akan dapat terlaksana apa yang diharapkan dengan syarat ya semua pihak perlu memahami dan juga melaksanakan apa yang terkandung di dalam pelan pembangunan pendidikan. Mereka berikrar untuk terus meningkatkan institusi pendidikan negara bertaraf dunia. Lagi usaha menghargai warga pendidik. Kabinet bersetuju untuk memberi 400,000 guru seluruh negara netbook satu Malaysia. Melalui laman Facebooknya, Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Syabri Cik berkata, ia hadiah Hari Guru daripada kerajaan sebagai tonggak kemajuan negara. Sehingga kini lebih 1.7 juta netbook satu Malaysia diagih kepada pelajar sekolah dan universiti daripada keluarga kurang berkemampuan. Di Kelantan, sekumpulan bekas pelajar Hamzah English Primary School Machang tahun 1959 hingga 1961 membuat sedikit kelainan sempena Hari Guru dengan mengunjungi bekas guru mereka, Cikgu Husin Ahmad di kediamannya di kampung Kemuning, Macang. Usaha untuk menghargai jasa guru berusia 80 tahun itu lebih bermakna apabila 22 alumni kelas Melayu khas sekolah itu bertemu yang kini masing-masing berusia 66 tahun. Sifat Cikgu Hussein yang tegas dan berketerampilan membuatkan bekas pelajarnya yang kini berada di merata-rata tempat dan sibuk dengan urusan masing-masing sanggup pulang dan berkumpul untuk meraihkan guru kesayangan mereka. Dan berterima kasih. Dan saya rasa ramai-ramai murid saya inilah kumpulan yang sangat perhatian dan sangat mengingati gurunya. Walaupun begitu lama masa dan saya mula dengan kelas ini. ...mula-mula saya bercebukkan diri saya dalam bidang perguruan. Cikgu Husin mencurahkan ilmunya selama 50 tahun... ...termasuk mendidik empat daripada enam anaknya... ...yang kini juga sebagai guru. Bagi bekas pelajarnya, kesempatan bertemu rakan sekelas... ...setelah berpisah selama 54 tahun begitu dinantikan... ...walaupun ada di kalangan mereka yang telah meninggal dunia. Kalau kami 66 tahun umurnya... Yang sekarang ini rata-rata telah pun bergelar datuk Ada cucu 5 orang 10 orang pun dah ada cucu Bukan setakat anak saja Masih menghormati cikgu Apa salahnya anak-anak kita Yang masih muda Yang kita tengok kenakalan melebihi daripada sepatutnya Yang tidak menghormati cikgu Dan kita amat kesal saya rasa pakatan ini tak pernah lagi buat dalam semenanjung Malaysia, berjumpa dengan murid-murid yang sudah pun pencing semuanya, berumur di antara 65 dan 67 tahun. Dan guru saya dekat dengan 80 dah. Sekarang ni zaman lain, dia meraih cara lain. Kita bercerita ni rasanya lebih mesra lah. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menghargai warga pendidik atas sumbangan yang mereka curahkan. Beliau mengakui guru memikul beban melahirkan pelajar berilmu dan berkebolehan yang bersedia untuk mewarisi perjuangan dan menyumbang kepada pembangunan negara melalui blog www.1malaysia.com.my. Hari guru disambut setiap tahun bagi menghargai jasa mereka yang mendidik pelajar hingga berjaya dalam lapangan yang diceburi. Ucapan terima kasih dizahirkan beliau kepada mereka yang banyak berjasa, berkorban tenaga dan masa demi melaksana tanggungjawab besar itu. Perdana Menteri berkata lagi yang tugas dan tanggungjawab yang digalas warga pendidik amat berat dan mencabar justru mereka wajib. Misi pencarian pesawat MH370 memasuki fasa kedua dengan keutamaan tertumpu di laut dalam dan bukannya di udara. Pemangku Menteri Pengangkutan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata tiga perkara diperincikan iaitu analisis semula uh, semua data, kaji selidik batimetrik serta penggunaan kelengkapan bersesuaian. Jelas beliau selain merasakan ia adalah tanggungjawab negara, kerajaan sentiasa komited dan serius dalam usaha pencarian ini. Hasil daripada mesyuarat tiga pihak peringkat menteri antara Malaysia, Australia dan China di Canberra minggu lepas, fasa transisi turut diperkenalkan. Ini bagi memberi keutamaan kepada tiga perkara iaitu menganalisis semula data, kaji selidik serta penggunaan kelengkapan bersesuaian. Dan kalau negara ASEAN dan dunia boleh menggambling tenaga untuk uh, fokus dan mengetepikan kepentingan politik, geopolitik, uh, kepentingan ketenteraan untuk perkara ini. Takkanlah kita di Malaysia ni sebagai rakyat uh, yang hanya 28 juta kalau nak bandingkan dengan penduduk dunia yang boleh bersatu untuk membantu. Tak boleh bersatu padu. Datuk Seri Syamuddin berkata demikian pada sidang media khas di Kuala Lumpur. Tambahnya dalam operasi kali ini, Jawatan Kuasa Komunikasi Penyelarasan dan Media Khas diketuai Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Jailani Johari. Ia bagi menyelaras dan meningkatkan keberkesanan komunikasi antara tiga negara terbabit dan juga keluarga mangsa. Sebelum ini, hanya Jawatan Kuasa Waris, Jawatan Kuasa Teknikal dan Jawatan Kuasa Penggunaan Aset ditubuhkan. Pesawat MH370 dilaporkan hilang dari imbasan radar semasa pesawat tersebut berada di Lautan China Selatan pada 8 Mac 2014. PDRM masih menyiasat latar belakang ideologi dan rangkaian aktiviti individu warga Asia Selatan yang dipercayai merancang melakukan serangan ke atas pejabat konsulat asing di India. Siasatan bagi melihat penglibatan suspek sama ada terlibat dalam kegiatan keganasan luar atau dalam negara. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Muhammad Bakri Zini berkata suspek yang ditahan Rabu lepas dipercayai merupakan seorang pengganas. Dia ditahan di sebuah kawasan perumahan di Kepong, dipercayai memasuki Malaysia sebagai pelancong dan bersembunyi di negara ini. Siasatan juga bagi mengenal pasti saki baki kumpulan tersebut. Kita sedang membuat penyiasatan rapi berkaitan dengan perlibatan uh, individu berkenaan di Malaysia semada ada adakah rangkaian-rangkaian mereka beroperasi di Malaysia. Tapi apa yang saya dapat kenal pasti bahawa mereka ini bersembunyi di, di sini. Tangkapan itu merupakan kejayaan kedua PDRM dalam menahan suspek yang dipercayai terlibat dalam kumpulan pengganas antarabangsa. Datuk Seri Mohd Bakri ditemui pemberita selepas program lawatan PDRM ke Institut Jantung Negara sempena peringatan Hari Polis ke-207. Wabak penyakit sindrom pernafasan Asia Barat Moskowi semakin membimbangkan dengan 50% mereka yang dijangkitinya meninggal dunia. Berikutan situasi itu juga Kerajaan Arab Saudi telah mengadakan kempen besar-besaran menyarankan warga emas, wanita hamil dan pengidap penyakit kronik menangguhkan ibadah haji mereka tahun ini. Pemangku Menteri Kesihatan Arab Saudi Adil Fakih berkata Kementerian Luar Negaranya juga telah meminta kedutaan dan konsulatnya di seluruh dunia memberi nasihat kepada mereka kategori terbabit tidak ke Arab Saudi. Walaupun sehingga kini hanya seorang jemaah umrah dari Malaysia meninggal dunia akibat dijangkiti virus ini, namun Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Hilmi Yahya berkata Kementeriannya telah mengambil beberapa langkah perlu. Antaranya meminta jemaah Malaysia menjaga kesihatan semasa di Tanah Suci dan tidak melakukan. Bawat ladang unta semasa di sana. Dan sekarang ini memang um, kes masyarakat di Middle East, dia hampir 50% mati. 50%? Ya, 50%. 5-0. 50%. 50 Jadi, mortaliti dia tinggi. Lepas itu kita amat bimbang. Lepas itu kita harap um, semua kita nasihatkan, semua umrah, semua yang pergi umrah, pergi haji, jaga kesihatan masing-masing. Hingga kini tiada vaksin dapat mengatasi wabak tersebut. Dato' Sri Hilmi ditemui pemberita di Majlis Pelancaran Coffee Table Book Institusi Kesihatan Umum yang dirasmikan isteri bekas Perdana Menteri oleh Tun Dr. Siti Hasma Muhammad Ali. Hubungan Kuala Lumpur Abu Dhabi akan terus diperkukuh dengan lautan rasmi Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ke Emirah Arab Bersatu UAE bermula esok. Lautan tersebut sebagai memenuhi undangan Putera Mahkota Abu Dhabi Syekh Muhammad Zaid Al Nahyan. Sekaligus bakal membuka ruang persebatan melalui beberapa siri perjanjian yang bakal dimeterai. Baik, butirannya bersama Syaril Sarapudin di Abu Dhabi. Ya, yeah, Syaril. Mungkin Syaril boleh kongsikan antara yang melatari jadual padat delegasi Datuk Sri. Okey terima kasih Fatin telah berada di studio. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, di Malaysia jam 8 malam kami di sini baru saja menjengah jam 4 petang. Cuaca masih lagi panas dan uh, kami dimaklumkan pada malam ini uh, pihak kedutaan Malaysia di Abu Dhabi ini akan uh, bersama ataupun bertemu dengan pegawai-pegawai uh, media yang yang ditugaskan untuk ke sini untuk mengemaskini uh, beberapa data-data terkini sebelum ketibaan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan delegasi yang kami jangka akan tiba pada jam 6.30 petang esok. Uh, Um, ya ketibaan datuk seri najib esok akan diiringi oleh uh, isteri beliau Datuk seri rosma mansor dan beberapa Menteri Kabinet, kami dimaklumkan kemungkinan akan turut menyertai delegasi uh, yang berhormat Perdana Menteri adalah Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri uh, Nazri Aziz uh, Menteri Pertahanan, Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein dan juga Menteri Pendidikan Kedua, Datuk Seri Idris Jusoh uh, di samping beberapa pegawai kanan yang lain dan uh, lawatan uh, Datuk Seri Najib uh, ke Emirah Arab Bersatu UAE di Abu Dhabi pada kali ini atas uh, jemputan uh, Putera Mahkota Abu Dhabi, Sheikh Muhammad Zaid Al Nahyan dan uh, menurut uh, kenyataan Wisma Putra yang kami dimaklumkan dan juga Datuk Seri Najib akan uh, turut mengadakan uh, pertemuan uh, dengan Naib Presiden yang juga Perdana Menteri UAE Syekh Muhammad Rashid Al Maktoum yang juga pemerintah uh, Dubai. Dan uh, selepas itu barulah Datuk Seri Najib akan mengadakan pertemuan uh, dengan Syekh Muhammad uh, Zaid Al Nahyan uh, yang juga uh, merupakan timbalan panglima tertinggi Angkatan Tentera UAE. Kedua-dua mereka juga akan menyaksikan pementeraian beberapa memorandum persefahaman MOU antara Malaysia dan UAE. Kami dimaklumkan antara ...antara ruang-ruang uh, MOU yang akan ditandatangani adalah merangkumi uh, pendidikan uh, pelancongan dan juga uh, satu perjanjian antara One Malaysia Development Berhad One mdb Jadi um, Wisma Putra juga turut memaklumkan kepada kami uh, yang mana uh, lawatan ataupun kunjungan hormat Datuk Seri Najib ke Abu Dhabi pada kali ini akan memberikan ruang uh, untuk pimpinan uh, Malaysia dan juga uh, UAE memperbaharui uh, ya ikatan persahabatan mereka dan juga membincangkan isu-isu kepentingan bersama termasuk isu serantau dan juga isu antarabangsa dan selain itu lawatan ini juga uh, untuk meneroka bidang-bidang kerjasama bagi mempereratkan lagi hubungan antara Kuala Lumpur dan Abu Dhabi dan untuk makluman anda UAE merupakan uh, salah satu rakan dagangan utama Malaysia di Timur Tengah Tahun lepas saja jumlah dagangan antara kedua-dua negara mencatatkan sebanyak 27.7 bilion ringgit iaitu peningkatan sebanyak 11.7% berbanding uh, 24.8 bilion ringgit pada tahun sebelumnya dan dan, uh, seperti yang kita ketahui juga kalau saya maklumkan kepada anda kita imbas ketika uh, sebelum ini uh, Putera mahkota Abu Dhabi General uh, Sheikh uh, Muhammad Zaid Al Nahyan uh, telah pun melakukan kunjungan hormat ke Malaysia dan telah pun bertemu dengan Datuk Seri Najib sendiri dan saya pasti uh, kunjungan balas Datuk Seri Najib ke Abu Dhabi ini uh, akan memberikan uh, akan membuka ruang baru uh, dalam hubungan uh, terbaik antara Malaysia dan UAE itu sendiri dan uh, dalam bidang pelaburan uh, antara syarikat UAE yang melabur di Malaysia ialah uh, seperti Mubadala uh, Development Company MDC dan juga National Bank of Abu Dhabi NBAD jadi ini antara data-data yang terkini dapat saya kemas kini untuk uh, makluman uh, para penonton sekalian dan apabila silam uh, media dilakukan antara uh, pihak kedutaan Malaysia di Abu Dhabi bersama kami pada malam nanti, insyaAllah kita akan bawakan perkembangan susulan kepada anda Sepena dengan kunjungan hormat yang amat berhormat Perdana Menteri ke UAE uh, secara khususnya di Abu Dhabi ini jadi Fatil, uh, Atika, uh, buat laporan semasa, saya kira ini dulu daripada saya uh, sekian, saya Syahril Sarapudi dan jurukamera Cik Omar Ahmad melaporkan dari Abu Dhabi. Anda berdua teruskan dengan perkembangan susulan di Kuala Lumpur. Baik, terima kasih Syoreng. Langsung dari Abu Dhabi. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata, beliau sedia maklum kenaikan tarif elektrik yang bermula Januari lalu mencetuskan rasa tidak puas hati rakyat. Beliau menegaskan kenaikan itu tidak dapat dielak kerana kerajaan kini menanggung kos yang semakin tinggi. Itulah bila kita menimbangkan perkara-perkara yang agak kadang-kadang suka. Misalnya sama ada tarif elektrik nak dinaikkan ataupun tidak. Kita fikir. Sebab bila kita naikkan tarif elektrik pada 1 Januari, sebab apa? Sebab 85% daripada kos tu ialah past through cost. Bahan api dah naik. Jadi kita terpaksa kaji semula tarif. Walaupun saya tahu dan saya juga terima bahangnya, bukan tuan-tuan yang terima bahangnya, saya terima bahangnya sebagai ketua kerajaan sebab tak ada siapa suka kalau bil elektrik naik. Tak ada siapa suka. Tapi apa pilihan kita? Kalau tak naikkan, TMB tak lagi merupakan a viable organisation. Datuk Seri Najib juga menekankan kenaikan tarif elektrik itu ada justifikasinya. Pada masa sama, kerajaan perlu mengambil berat terhadap kaki tangan tenaga nasional berhad TNB yang bertungkus lumus memastikan bekalan elektrik tetap disalur tanpa gangguan kepada pengguna. Datuk Seri Najib berucap pada Majlis Perhimpunan Warga Kerja TNB di Ibu Negara. Pada majlis sama, Perdana Menteri turut melancarkan program transformasi 1 TNB. Terdapat enam bidang keberhasilan utama yang diyakini mampu membawa syarikat berkaitan kerajaan ini ke tahap yang lebih tinggi. Menuhi enam langkah tersebut yang disebut yang digariskan oleh Tan Sri Leo Mogi sebentar tadi menambah baik hubungan dengan pihak kawal selia, regulator, melangkaui kepuasan pelanggan, mengurus kos operasi secara efisien, meluaskan bisnes baru, mentransformasikan organisasi dan memperkokoh Sabah Elektrik Sdn Bhd sebagai anak syarikat TNB enam bidang keberhasilan utama untuk TNB ini mampu mengangkat maruah TNB dan imej TNB kepada tahap yang lebih tinggi lagi. Pekerja TNB diminta mengamalkan sikap peringkat uh, sikap efisien dalam segala aspek termasuk dari segi kualiti kerja dan kos. Perdana Menteri turut menekankan aspek integriti dalam operasi TNB untuk membina keyakinan pelabur terhadap Malaysia. Malaysia mencatatkan pertumbuhan ekonomi yang kukuh sebanyak 6.2% pada suku pertama 2014 berbanding 4.2% yang direkodkan pada tempoh sama tahun lalu. Pertumbuhan ini didorong permintaan domestik yang berkembang 7.4% serta ekspor yang kembali pulih. Gubernur Bank Negara Tan Sri Dr. Zeti Akhtar Aziz berkata lebihan perdagangan berjumlah 26.4 bilion ringgit dengan ekspor kasar meningkat 10.9% mencerminkan aktiviti ekonomi global yang terus berkembang. The first quarter growth is exceptional and it's very encouraging. Um, it reflects the recovery in our trade sector and uh, with domestic demand still on a steady growth trajectory. Uh, certainly, consumption and uh, investment activity have remained robust, and this is very encouraging. Pertumbuhan penggunaan swasta juga baik pada 7.1% disokong keadaan guna tenaga yang stabil. Manakala pertumbuhan pelaburan swasta berada pada 14.1% dipacu perbelanjaan modal dalam sektor perkilangan dan perkhidmatan. Persasi keluaran dalam negara kasar KDNK suku pertama turut disokong pertumbuhan sektor ekonomi utama yang kebanyakannya mencatatkan prestasi yang kukuh. Dalam pada itu Tan Sri Dr Zeti turut mengumumkan Malaysia telah mendefinisi semula hutang luar negara berkuat kuasa suku pertama 2014. Langkah ini diambil ekoran kemajuan ketara dalam pasaran kewangan tempatan yang menyaksikan penyertaan pelabur bukan pemastautin yang lebih tinggi dalam sekuriti hutang domestik. Now it includes the residents holding which uh, they have always held at, at the peak Uh, non residents holding of, for example, Malaysian government securities was about 50% uh, at the peak. Now it's about 42%. Susulan definisi semua ini, pemegangan sekuriti hutang dalam demonasi ringgit oleh bukan pemastatin kini dimasukkan sebagai sebahagian daripada hutang luar negara Malaysia. Sehingga hujung Mac 2014, hutang luar negara Malaysia yang diberikan definisi semula berjumlah 700.1 bilion ringgit bersamaan 65.2% daripada KDNK. Kesatuan Sekerja Malaysian Airlines MAS Masiu, meminta campur tangan Perdana Menteri Datuk Seri Najib melakukan perubahan drastik terhadap pengurusan agensi penerbangan Malaysia dengan merombak tiga jawatan utama di syarikat itu. Sedesa seagong -se Kesatuan Sekerja MAS Semenanjung Malaysia MASU, Muhammad Jabarullah Abdul Kadir menegaskan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan MAS Ahmad Jauhari Yahya, Ketua Pegawai Eksekutif di Kejuruteraan Air Angkasa Malaysia Azhari Muhammad Dahlan dan Pengarah Sumber manusia Zahra Zaid dilihat gagal melaksanakan tugasan masing-masing. Ketiga-tiga individu tersebut juga dilihat kurang pengalaman dan kepakaran dalam bidang penerbangan sepanjang pentadbiran mereka bertiga. Jelas Muhammad Jabarullah mengakibatkan MAS mengalami kerugian bersih RM443 juta ringgit untuk suku pertama berakhir pada 31 Mac berbanding RM279 juta ringgit dalam suku yang sama tahun lalu. Sebenarnya itu beliau mendesak ketiga-tiga individu berkenaan melepaskan jawatan masing-masing. Tambah beliau sistem pengurusan yang baru perlu dianggotai oleh staf MAS sendiri yang memiliki kepakaran dan pengalaman tinggi dalam dunia aviasi. Naza Italia sudah berhad pengimport dan pengedar rasmi Maserati di Malaysia optimis untuk mencapai pertumbuhan jualan sebanyak 100% tahun ini. Menurut pengurus besarnya Wan Ahmad Wan Abbas bagi suku pertama 2014 kadar jualan Maserati telah mencapai pertumbuhan sebanyak 80% berbanding suku sama tahun lalu. Jelasnya permintaan bagi kenderaan mewah di negara ini semakin meningkat seiring pengukuhan ekonomi negara. Dengan sambutan pasaran yang semakin menggalakkan, Naza Italia bercadang untuk membuka cawangan baru dengan pelaburan berjumlah 1 juta ringgit. Now we are seriously looking at expanding our operation, our presence in outside Klang Valley. So our focus will be in Penang and Johor Bahru because our present is very crucial in order for us you know, to continue to provide added service value to our customers. Beliau bercakap demikian pada sidang media sempena Majlis Pelancaran Model Maserati Terbaru Ghibli. Kenderaan mewah ini yang dijual dengan harga bermula RM538,000 dilengkapi sistem enjin turbo 3 liter V6 dan ZF Automatic Transmisi X-Speed. Jenama pakaian terkemuka dari Jepun Uniqlo bersedia untuk memperluaskan lagi operasinya di Malaysia dengan membuka cawangan baru di Sabah, Sarawak serta Semenanjung Malaysia. Ia berikutan sambutan menggalakkan terhadap 8 outlet sedia ada dalam tempoh 5 bulan pertama tahun ini. Menurut pengurus operasi cawangannya itu Yuichi, setiap outlet mengetengahkan konsep gaya hidup terkini, lebih santai, warna-warni serta berorientasi ke rekaan pakar fashion dari negara matahari terbit itu. So, it was very surprisingly that uh, we when we open first store uh in Kiel. And uh we we more than 2000 customer. waited at the queue. So we, we changed the mind. We need to meet more people uh, to serve the, our item. Our, the customer's expectation was much higher than what I, we expected. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melancarkan cawangan terbaru Uniqlo di City Square, Johor Bahru. Setakat ini Uniqlo mempunyai 17 cawangan di seluruh negara dengan outlet terbesar terletak di Kuala Lumpur. Jualan kenderaan penumpang dan komersial pada April meningkat kepada 58732 unit berbanding 52489 unit pada tempoh sama tahun lepas. Daripada jumlah itu, sebanyak 52488 unit terdiri daripada kenderaan penumpang dan 6244 merupakan kenderaan komersial. Persatuan Automotif Malaysia, MAA dalam satu kenyataan berkata jumlah jualan pada April 2013 lebih rendah disebabkan kesan daripada pilihan raya umum ke-13. Jualan yang lebih baik ini juga didorong oleh pengenalan model-model yang baru. Mengenai unjuran masa depan, jumlah jualan bulan ini dijangka lebih baik daripada April disebabkan kempen promosi perahari raya. Bertemu kembali. Modus operandi kumpulan pecah rumah warga Latin yang menggunakan kereta mewah disewa bagi mengaburi mata orang awam dipatahkan pihak polis. Lima suspek akhirnya dicekup di Taman Puteri Ceras dua hari lalu bersama pelbagai barangan hasil rompakan bernilai lebih rm ringgit. Suspek terdiri daripada dua lelaki warga Colombia dan seorang Meksiko selain dua warga Thailand yang bersekongkol dengan mereka. Aktif melakukan jenayah pecah rumah sejak tiga bulan lalu. Jelas Ketua Polis Daerah Shah Alam Supri Azizman alias pihaknya percaya kumpulan terbabit punya hubungan dengan kumpulan terdahulu yang aktif melakukan kegiatan jenayah sama. Dia mensasarkan kawasan-kawasan perumahan mewah di mana kalau rumah tu jenis banglo maupun semi d yang mewah mereka akan membuat perancangan dulu dan biasanya mereka akan mengenal pasti lokasi rumah yang akan dijadikan sasaran. Lepas itu mereka akan menekan loceng untuk memastikan tiada penghuni dalam. Sejumlah mata wang asing bernilai lebih rm ringgit turut dirampas. Suspek berusia 26 hingga 42 tahun itu direman 5 hari hingga Isnin ini bagi membantu siasatan kes mengikut Seksyen 457 Kanun Kesiksaan. Kementerian Dalam Negeri KDN menegaskan tidak pernah melantik mana-mana pihak sebagai orang tengah bagi memudahkan urusan permohonan pekerja asing. Menurut Ketua Sedusa KDN, Datuk Seri Muhammad Khalid Sharif, sebaran permohonan pekerja asing perlu diuruskan secara terus oleh majikan. Tambahnya KDN memandang serius terhadap sebarang dakwaan dan aduan orang ramai mengenai penglibatan sindiket atau mana-mana ejen yang menawarkan permohonan pekerja asing. Datuk Seri Muhammad Khalid juga berkata KDN tidak akan berkompromi dan akan mengambil tindakan terhadap mana-mana pihak yang didapati terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam kegiatan yang menyalahi undang-undang tersebut. Lima lelaki dipercayai anggota sindiket membawa masuk dan keluar warga asing menggunakan dokumen pengenalan diri palsu di Sabah ditahan dalam tiga kes berasingan. Jabatan Imigresen menahan suspek ketika mereka tiba dalam penerbangan transit di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu untuk negara ketiga. Pengarah Imigresen Sabah Nur Alam Khan Abdul Wahid Khan berkata, dalam kes pertama, seorang lelaki warga Pakistan yang menunggu penerbangan ke Perth, Australia ditahan kerana disyaki memiliki pasport Malaysia yang dilaporkan hilang pada 6 Jun tahun lalu. Tertuduh mengaku bersalah dan kini ditahan di pusat tahanan sementara imigresen di Papua. Kita lihat kes yang kedua pula. Kita dapati berlaku uh, di sini kita ada kerakyatan Turki di sini yang uh, juga didapati ataupun kes ditangkap pada 19 hari bulan April yang baru-baru ini juga ya yeah. kes ini juga uh, menunjukkan bahawa kita syaki endorsement palsu uh, terdapat pada pasport kedua-dua uh, warga Turki inilah kedua-dua suspek mengaku tidak bersalah atas pertuduhan di bawah Akta Immigration 1959 63 pindaan 2002 dan kini ditahan reman sementara menunggu kes disebut semula pada 21 Mei ini dalam kes ketiga, dua individu warga Turki yang berhasrat ke Kuala Lumpur ditahan di Terminal 1 KKIA Rabu lalu kerana disyaki memiliki pasport Turki palsu. Kes masih disiasat mengikut Akta Pasport 1966. Cukai jalan tamat tempoh pada 23 Mac 2014 namun kenderaan masih digunakan calon DAP dalam PRK Parlimen Bukit Glogo, Ram Karpal Singh Dio Setelah ditegur dalam laman sosial, Ram Karpal mendakwa urusan dokumentasi sedang dilakukan, walaupun Mendiang bapanya telah meninggal dunia lebih sebulan. Ram Karpal memberi alasan tersebut setelah beliau menggunakan jeep milik Mendiang bapanya Karpal Singh semasa penamaan calon Isnin lalu. It is used with, uh, So there is a temporary, a temporary temporary road tax. The reason why uh, I think I'll just it's quite a technical thing, but I'll just try to explain it. The reason why the road tax can't be renewed at this stage is because the uh, the car is actually under Mr. Gangbal's name, who has now passed away. So in order to change it, only the Beliau menyifatkan perkara itu bukan isu besar. Dua lagi syarikat konsesi air bersetuju tawaran pengambil alihan ekuiti, aset dan liability air oleh kerajaan negeri Selangor. Keputusan dipersetujui Menteri Tenaga, Teknologi Hijau dan Air, Datuk Seri Dr. Maxima Songkili dengan Menteri Besar Selangor, Tan Sri Abdul Khalid Hasil mesyuarat hari ini. Kedua-dua pihak juga dimaklumkan bahawa puncak niaga Holdings Berhad bersetuju untuk dua buah syarikat konsesi air kepunyaannya iaitu puncak niaga Sena Berhad PNSP dan syarikat bekalan air Selangor Sena Berhad Syabas diambil alih kerajaan negeri Selangor. Bagaimanapun ia tertakluk kepada persetujuan rasmi oleh pemegang saham kedua-dua syarikat ini setelah mesyuarat agong khas diadakan kelab. Mengikut persetujuan itu, PNSB telah menerima tawaran kerajaan Selangor untuk mengambil alih segala equity, aset dan liability PNSB dan Syabas masing-masing berjumlah 2.47 bilion ringgit dan 3.11 bilion ringgit. Ini bermakna tiga daripada empat buah syarikat konsesi air di Selangor telah menerima tawaran pengambil alihan oleh kerajaan negeri tersebut. Juga ditegaskan bahawa jumlah penjualan equity, aset dan liability air bagi PNSB, Syabas dan yang berjumlah 6.57 bilion ringgit adalah selari dengan jumlah yang dipersetujui di dalam memorandum persefahaman bertarikh 26 Februari 2014 di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Selangor. Memandangkan pihak pemegang saham syarikat pengeluar air sungai Selangor sedar berhad splash masih tidak bersetuju dengan tawaran Kerajaan Selangor, Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Selangor bersetuju agar bayaran bekalan air pukal splash disemak semula bagi mendapatkan harga yang munasabah. 20 tahun dan denda RM50,000. Itulah hukuman yang dijatuhkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM kepada pengurus JDT2 On Jabar dan Persatuan Bola Sepak Negeri Johor PBNJ. Insiden menumbuk pengadil perlawanan Sukri Abdul Rahman berlaku 19 April lalu di Stadium Majlis Perbandaran Pasir Gudang. Hukuman berat yang dijatuhkan jawatan kuasa Tata Tertib FAM itu dilihat cukup keras kerana On Jabar melakukan perkara di luar batasan. Walaupun beliau mengaku salah, FAM tetap dengan pendirian hukuman berat perlu dijatuhkan sebagai pengajaran kepada pegawai lain. Tidak ada jalan pintas untuk kita cipta sejarah. Atas dasar itulah maknanya kita kenakan maknanya 20 tahun. Dan hukuman di bawah perkara 3 eh uh, Di bawah 3.4 ni minimal dia adalah 2 tahun. And then dia boleh pergi race up to life. Life. Jadi setelah mengambil kira rayuan dia dikemukakan, kita berpendapat bahawa 20 tahun tu adalah memadai. Akibat insiden serius itu PBNJ turut didenda RM40,000. Selain kes On Jabar, Jawatan Kuasa Tata Tertib juga membicarakan tiga kes lain yang melibatkan isu keselamatan pada perlawanan Liga Tempatan. Beralih ke kejohanan berbasikal trek Asia Tenggara Siri 3. Malaysia menutup kejohanan dengan cemerlang apabila mengungguli kirin lelaki dan wanita yang berakhir pagi tadi. Lebih manis, Muhammad Idrus Muhammad Yunus meraih emas peribadi keempat sekaligus menafikan hasrat rakan senegara Josiah Eng mempertahankan pingat yang dimenangi pada siri pertama Ahad lalu. Selepas mencipta hat-trick meraih emas dalam acara pecut semalam, Muhammad Idrus Muhammad Yunus meneruskan kayuhan bertenaga pada hari terakhir kejohanan pagi tadi. Idrus jauh meninggalkan pencabar terdekat Josia Eng dengan catatan 10.673 saat untuk meraih emas keempat peribadi pada kejohanan itu. Josia terpaksa berpuas hati dengan pingat perak menekala wakil Perancis Benjamin Adeline dengan pingat gangsa. saya tak apa tak expect well. saya expect, uh, untuk meda je sebab saya tahu Josiah memang memang kuasa besar kan kiri so saya dapat kalangan dia alhamdulillah Sementara itu dalam kategori wanita, Fatihah Mustafa menebus kekecewaan acara sprint semalam dengan meraih emas Kirin. Fatihah mencatat 11.948 saat menewaskan lawan sama Virgin Kouf dari Perancis di tempat kedua manakala Sandy Clare ketiga. Jadi uh, saya fikir sendiri sebab hari itu saya duduk depan so saya tak dapat nak kontrol race. Bila saya kat belakang saya dapat kontrol race saya. Sementara itu pencapaian keseluruhan skuad berbasikal trek negara pada kejohanan Asia Tenggara kali ini dianggap yang terbaik. Jurulatihnya John Beasley berpendapat pencapaian ini merupakan persiapan terbaik menjelang kejohanan lumba basikal Asia ACC di Kazakhstan. Very happy, as you guys would all imagine, uh, to finish off on the the high note was was pretty good, leading into Astana. So, very happy with the way and finished off, Rizal finished off, and and also the three young uh, Shah, the youngest boy, just missed out on the medal unfortunately, but raced very very well. And uh, Airdress has just been on fire all week. Tidak di Kazakhstan nanti, namun Squad Malaysia mampu where we're at. But I'll be disappointed if we don't come home with at least a couple of gold medals. And yeah, we we go to every match. ACC akan berlangsung dari 21 Mei hingga 1 Jun depan di Astana, Kazakhstan. Nasional 8 malam berakhir di sini. Guru ibarat lilin menerangi kegelapan. Sempena Hari Guru di Kota Tinggi Johor, 1,800 pelajar mencipta kad ucapan gergasi sepanjang lebih 40 meter yang diiktiraf dalam Malaysia Book of Records 12 murid sekolah di Parlimen Kota Tinggi Pengerang dan Tenggara menghasilkan kad itu Diasi ucapan selain pelbagai motif dan corak berwarna-warni Teruskan bersama TV1 selepas ini Dengan Nati Al-Quran Peringkat Kebangsaan Yang berlangsung di Kuantan Pahang Dengan itu Assalamualaikum Dan salam satu Malaysia